Seorang suri rumah didakwa di Mahkamah Sesyen Kota Baru pada 3 September atas tuduhan menerima wang deposit berjumlah RM23,000 tanpa lesen sah antara Julai hingga Ogos tahun lalu. Tertuduh Non Maisara Azman, 36 tahun, mengaku tidak bersalah atas pertuduhan yang dibacakan di hadapan Hakim Zulkifli Ablah. Mengikut pertuduhan, tertuduh didakwa menerima wang deposit sebanyak RM23,000 tanpa lesen sah di sebuah bank di Jalan Mahmud antara 15 Julai hingga 14 Ogos 2023. Kesalahan itu didakwa mengikut Seksyen 137-1 Akta Perkhidmatan Kewangan 2013 yang boleh dihukum mengikut Seksyen 137-2 Akta yang sama, iaitu penjara maksimum 10 tahun atau denda tidak lebih RM50 juta atau kedua-duanya sekali jika sabit kesalahan. Mahkamah membenarkan tertuduh diikat jamin sebanyak RM15,000 dengan seorang penjamin dengan syarat tambahan tertuduh perlu melapor diri di Balai Polis Berdekatan. Mahkamah juga menetapkan 3 Oktober depan sebagai tarikh sebutan semula kes dan serahan dokumen.